Hello guys, welcome back to our channel. We hope everyone is doing fine today. Alhamdulillah, as you can see, since we are back in Malaysia. Orang tanya kan, kalau balik Malaysia buat apa je? Sebab kita orang tak ada kedai perabot kan. Kita orang balik sini. Rasanya lagi macam lagi busy. Kadang dari pukul 9 sampai pukul malam duduk dalam kereta je. Pergi sana, pergi sini. Orang kena jarang kat rumah. Meeting business partners, meeting suppliers. So hari ni kita nak share dengan korang Macam mana kita beli barang sini dan hantar dekat sini. So stay tuned guys, okay? We like to share with you guys. Joe, what do you wanna eat? Okay, so our first place today. Ni tempat kita nak beli diapers. Diapers. So baby, I think this is diapers for adults also, right? Yeah. Ni yang selalunya kalau kat sini dia orang ada. This time we'll buy this one also because there is a high demand for this, okay? Yeah. So this is where we come for to buy diapers all the time. This is our first stop today. So let's see what they have for us this time. Okay, my love. Ni bos ini. Akak Mari yang bos kat sini. Kita tengok. Ini dia apa yang kita nak pilih hari ini. Macam ni. Bukan ni. Cantik kan? Cute. Adik. Untuk dewasa pun ada. Memang. So, akak agree eh? Confirm? Confirm 30k. So, kita boleh ambil bulan ni 22. 22 ya. Tengok dulu. Nanti come to discussion, alhamdulillah. We already come to conclusion. Good deal, alhamdulillah. That will be good for us. Thank you very much to kakak. Alhamdulillah. Thank you kakak. Kak. Kak. So, ada pahala untuk akak buat hari ni untuk mak bapak akak ni. Dan saya muslim cuma. So, we pay all right? 30 ya? Kita beli semua, okay? Alhamdulillah. Akak pergi hantar resit sekejap lagi? Boleh. Nanti akak detail. Ada nak ambil nanti akak ambil kasi detail kat dia. Okay. Ya? Boleh. Habis. Okay, so, alhamdulillah. Untuk pampers dah settle dah. Hari ni kita dah beli mungkin 30,000 baht. 30,000 baht kan? 30,000 ringgit. Yes, that one 300,000 right? Sekarang kita dekat tempat perabot and electrical shop. Tapi kita orang first kita orang beli perabot dulu. Dari hotel tu ni lah kita punya dealer. Yeah, the first business we did. So sampai sekarang kita masih continue business dengan dia orang. Dia orang ada TV. Ada banyak barang-barang. Aircon semua ada, semua ada. Macam-macam ada. Boleh lah kalau hangpa nak mai beli pun boleh. Aircon, you have many? No. Sekarang dah pukul 6. Agak pukul 6. Orang dekat tempat ke berapa tu? Macam mana lah kalau kita orang balik Malaysia, pusing sana, pusing sini, penat. This one. Letak air lah situ. Tadi Kak Maria pun cakap, oh nanti kalau kita orang share kat mana kita orang beli nanti orang akan cari dia orang and macam barang akan laku macam tu. So kita cakap tak apalah, nak bagi buka peluang untuk online pun berniaga juga. So hari ni kita nak buat apa isu saya? Nak pergi jumpa. Thank you.
Kita orang singgah dekat sini. Lepas tu toilet dia kat dalam. Sudah masuk toilet kat dalam tu. Lepas tu dia Oh, so cute, right? Tissue. Yeah, very cute. Can push it. Diorang dari jauh, ha. Nak ambil gambar, nak ambil gambar. How do you recognize it? Just like that? Yeah. Kita tak sempat masuk toilet lagi. Tunggu sekejap. Why nowadays people recognize us very easily, right? But since before, right? Yeah, even though we wear masks, they recognize very easy, right? Yeah. Hey, Tesla. Tesla store. Tak ada. Tak ada pun. Tak ada pun. Tak ada pun. Tak ada pun. Even when we go to Johor Bahru. Yeah. They recognize us. Yeah. Yeah. Kenal lah. Sebab diorang selalu tengok. Diorang tengok. They watch our YouTube. They already can learn like our body language and everything. Tapi bila when they saw me, they say, "Eh, feel tinggi lah," because they thought I'm short. I see. Because they don't know like you are the one who's too tall. I see. Kan? I see. Sekarang kita kat Bangi. This is for ladies, right? Ladies, yes. This is for ladies. This quality course. Yeah. We have. Reply customer. Kalau macam bila drive dari mana-mana, dari Kedah ke dari KL ke Kedah, Fila tak tengok phone. Fila macam drive je. Kalau dia macam nak tengok phone, nak macam nak akan tengok sekejap. So Fila macam Fila rimas lah. Bila macam Fila cakap main lah Fila drive. Lepas tu kan dia tak bagi. Lepas tu dia kata Fila tak boleh drive. Let me drive. Kena jalan ke macam? So ni dekat yang lagi satu ni semua barang-barang kita ni. Ni barang-barang kita. So this is all coffee table from Michelin. And this one also from IKEA. Mostly here from IKEA. Ni kita dah beli dari IKEA. This is this. Ini base, ini base ni laku sangat-sangat kat sana. Kalau korang ada kontak yang jual base, korang beli base. Orang sana suka base. Base yang macam letak bunga tu. Orang sana suka macam tu. Sampai sana tu barang-barang kita orang tu. Ini juga tengok kita ada banyak base kan. Lagi ini meja makan dari IKEA. Lagi meja premis pun dari IKEA. Ni kerusi semualah, semua perabot. Mari. Ini glass dari IKEA pun. Frame ini pun, ini bisnes sana. Boleh sana. Banyak kita orang beli frame ni. Glass ni pun kita orang beli tau. Ini katil lagi. Ini katil. Itu pun ada banyak barang lagi tak sampai. Babe, let's go there. They must be waiting for us.
Is this ours? That's ours. Eh? Ah. Ah, oh, yeah. Ni buku kita orang. Banyaklah. 10 feet? I think. Right? Yeah. I think 10 Because feet. Because the sofa. Sofa kan kaya besar. Hmm. Okay, so ni kena sebab tak muat kan kat sini tak muat. So letak kat sana, kat belakang sana. So ada yang lebih-lebih tu letak kat sini. Ini. So ada orang tanya. Kita macam ada orang, dia orang buat business. When they do business, like they take it, they take the items, they haven't pay. Oh. So after they say only they pay. So how do we do? What about our business? Macam mana? Kita bayar cash semua. Just now we are paying them, right? Pay cash because we export to. So kita macam kita tak ada macam ambil dulu. So sebab tu kita orang nak keluar. So setiap kali kita nak hantar, at least kena ada dalam tangan 200 ribu. Sebab container lagi, lepas tu nak beli barang-barang macam tu. So kita bila ada orang banyak order macam ni kan, tapi dia orang sudah pasang macam ni. Kalau you masuk dalam container macam ni, besar sangat. It takes a lot of space. So we request them to bring change. Yeah. To buka, so kena so buka. Just so buka balik. Bye-bye. So antara supplier kita. Selamat selamat hari. Hari ni hari apa? Ahad. Selamat hari Ahad. So, tengok isteri saya sana. Hari ini kita nak pakai baju Melayu saja. Baju macam ni kan. Untuk kita ada, sekarang kita ada business meeting. Tapi hari ini kita pun nak pakai baju Melayu saja untuk business ni kan. Lagi lepas tu kita boleh jalan-jalan mungkin untuk dating sikit. Isteri saya, apa you rasa saya punya baju hari ini? Cantik tak? Cantik kan? Wallah sekarang ada masa saya fikir mungkin saya nak pakai baju Melayu saya. Sebab you tahu apa, sebab apa? Cantik dan baju Melayu ni boleh fit saya sangat kan. You ingatkan masa kita di saya bilang negara. Kalau saya pakai macam ni, ada banyak ramai tanya, oh baju ni dari mana? Orang kaya pun dari saya punya negara. Okey, ada satu hari masa kita di saya punya negara, ada solat Jumaat. Saya pergi solat Jumaat, saya pakai macam ni. Ada satu orang ni, dia kaya sangat, you know. Dia ada banyak duit. Masa dia tengok saya, dia cakap, hey, mai sini. Baju ni dari mana? Saya cakap, ini. Dia cakap, baju ni dari Jini ke? Saya cakap, tak. Dari Malaysia, ini baju tradisi Melayu, orang Melayu di Malaysia. Dia cakap, oh, cantik sangat. Macam mana saya nak order macam ni? Kita kena jual kan? Melayu dekat. Kalau kita jual ini dekat saya punya negara, memang banyak orang boleh beli. Sebab orang dekat saya punya negara suka baju macam ni sangat kan. Okay, so you ready tak isteri saya? Ready kan? Husband tak ada baju warna pink sebab apa? Saya ada. Okay, sebelum ni saya ada satu baju Melayu pink macam sama, ni. Sama matching. Tapi ada satu kawan di saya punya negara, dia tanya banyak kali, please lah bagi baju ni, please lah. Dia orang akan bajilah free kan. Husband nak balik, dia orang dah ready lah, dah seronok lah. Husband nak balik sebab husband akan bagi semua baju dia. Betul. So macam tu lah, kita ready dah. So saya jom. Yeah. Tengok kesian gila kot kereta ni. Tengok serabu lah. 40 kali cuci. Ni baru cuci 2 hari lepas. Tapi dia kata tak payah lah. Sebab bila sakit hati. Bila dah cuci pasal kotong. Ini kita punya kereta untuk kerja lah. Bukan kotong sikit-sikit tau. Kotong yang macam ni. Saya pun sekarang keeping saya punya. Tengok kenapa letak kasar dalam tu. Sekarang sebab saya macam orang Melayu dah. You tahu tak? No. Only Malay woman put. Orang perempuan sahaja letak. No, lepas sebelum ni saya ada banyak kawan Melayu. Dia punya baju dalam kereta lagi. Dia punya kasut dalam kereta. Yang tu sebab dia kahwin banyak. You kahwin banyak ke? Kahwin banyak.
Ha, ha, awak dah letak-letak mata. So, macam mana? Wow! Jom, Mr. Chef. You boleh pandu hari ini? Tak boleh. Please lah. Tengok saya pakai heels, saya ada slipper. Tahu tak? Lepas tu kan dia letak barang banyak kan? Dalam kelas. Lepas tu kan, ni benda ni turun tau. Sebab dia letak banyak sangat. Kesian lah orang tu ni. I want to cry for this girl. Very very sad for this girl. Sampai di mana? Sudah sampai. Sudah di mana? So dress up. Oh yeah. How are you? I'm good. How are you? Alhamdulillah. Sihat. Sihat. Alhamdulillah. My chairman is okay. Oh chairman. Yes, okay. I see. Wangi dalam. Wow. You just speak Malay. Boleh. Oh, boleh. Okey. Boleh lah. Aku pandai bahasa Melayu. Dah berapa tahun dekat sini? Dah 10 tahun. 10 tahun. 10. 9. Al-Madinah. Al-Madinah. Okey, okey, okey. Alhamdulillah. So, business ni buka dari bila? We have been in the market lebih kurang 6 tahun lah. First, we started dengan TFM lah. Punya wangi kereta tu semua lah. Okay. Then we evolve. Kau tahu tak, Nandus ni dari Afrika, South Africa. South Africa. Sebab itu, masa-masa ini di dekat Nandus, ni juga dari sana, dari Afrika kan? So, korang pahamkan. Cakap lah. Jadi, I ask for dua-dua transit. Kalau chicken, kalau ayam bukan dalam diri saya tak boleh makan. Dia tak makan. Kalau beli KFC ke apa kan, dia tak makan. So, korang fahamkan. Kalau saya nak makan ikan, wajib ikan, ikan ayam. Wajib ayam tu drumstick. Kalau tak drumstick, saya tak suka. Itu saya tahu kan. Saya suka yang drumstick saya. So dulu kan kalau macam order dekat aku dah yang pedas. Kalau order dekat Grab Food, dia boleh tulis tau kat situ macam macam note macam minta nak ayam ni sebab saya tak makan ayam. Film memang akan tulis besar-besar kat situ. Betul. Lepas tu bila sekarang sejak balik dari sini, tengok-tengok dah tak boleh letak note. So macam berserah je lah, redo je. Macam kalau dapat. Kalau tak dapat, dia tak makan. So selalunya memang dia orang akan bagi satu drumstick kan. Kalau order sebab drumstick dia macam tak besar sangat. So memang dia orang akan bagi drumstick. So satu lagi tu dia akan bagi bahagian yang entah bahagian apa kan. Lepas tu, so dia tak makan. So kita dah sampai di rumah. Sekarang isteri saya dah belajar maikori. Belajar? Belajar. Apa tu belajar? Belajar. Buat? Belanja. Belanja. Isteri saya dah belanja maikori hari ini untuk apa? Isteri saya untuk apa? Untuk makan. Snacks atau macam mana? Dessert. Sebab kadang-kadang dia suka kita chat sikit-sikit kat dekat rumah. Talking, chatting. Dalam makan. While eating, right? Apa yang ada di sini? Macam mana? Sambil. Nah, sebabnya. Hasil suka dengan yang ni. Ni pula punya. Oh, cool. Babe. I think you have sensitive teeth. Yeah. You do? Since when? Just some. Jangan cakap dalam bahasa Inggeris. Bahasa Melayu. Sejak saya. Bila? Mungkin lepas kita pergi sini. Nak pergi berenang tak hari ni? Tak. Kamu? Apa? Nak pergi berenang tak hari ni? Hari ni ada banyak orang kan? Tahu tak? Cerita dekat dia orang. What do you buy? Apa yang awak beli? Okay. Semalam kita dah beli barang untuk
Where do you say? Berenang. Untuk berenang. Tapi itu saya di atas nak, saya nak. Saya cakap dengan dia, kita wajib kena aktif. Kenapa tiu? Kenapa tiu? Sebab saya ingat panas. So, tada. Sekarang pukul 7:45. Kita dah keluar 20:24. Kita dah keluar untuk dinner. Jadi sehari ini kita nak dinner. Nasi ikan. Ikan tu, nasi ikan dan sup. Sup yang pedas. Sup ni natural saja. Tada cili, tada maji. Maji tada. Cili ada. Cili ada, cili dan garlic. Garlic pun ada banyak garlic. Dan steam juga steam. Kita selalu datang sini di Bina. Hari Jumat atau Sabtu atau ada. Tapi istri saya cakap dia tak nak makan malam ini. Sebab dia dia tak suka makan di sini. Nah, dia sejak tapi tak mampu kena di sini. Dia sebab dia macam makan berat. Dia nasi. Macam waktu kita orang datang makan macam ni tu je tak sesuai untuk makan. Dadah! Ini my favorite. Ikan steam. Ini saya punya favorite steam. Nanti dia orang bagi satu rice, satu nasi. Kalau saya makan ini, saya gembira. Halo. Kita tembok. Ini kan tembok. So natural, right? Tembok. Wow. Pedas. Ini so healthy. So itu saja untuk video ni. So kita we hope insyaallah korang suka kan. So tu je, jumpa lagi nanti, jumpa lagi untuk video baru. Okay, thank you, bye. Bye bye.